Tarik. Tarik 20 10 lah. 30. 39 bro. Rindu air lah dia ni. Sia. Oh, kita dah lama dah banyak hari dah. Kan sekali tak ingat lah. Hai, selamat pagi. Saya dekat pantai Pasir Lanon ya. Nasib baik tak ada apa yang kena curi malam tadi. Kita camping kat sini. Camping pun best. Camping pun best ya. View pun cantik. View pun cantik. Hari ni macam a bit emotional day sebab kita ni Zurihan dengan saya masing-masing solo. Kita jumpa dekat Kuantan. Kuateh. Kuateh. Kuantan. TC. Teluk Cempedak. Kuateh ke Kuantan? Kuantan. Bukan Kuateh. Kuateh. Ha. Kuateh lah. Kelantan. Gecek Kelantan sikit bro. Kuateh. Kuateh. Kita jumpa kat Kuateh. Kita Sekarang ni kita akan berpisah. Saya akan pergi ke Mersing balik. Dia akan pergi ke, dia ada majlis dekat Kelantan. Penembak. Penambeh. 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 Penambeh gecek Kelantan. Dah makan dah. Dah makan. Eden boleh gecek So okay, this is I kena berterima kasih kepada Zurihan. Sebab being a solo kan, it's not easy. You pun tahu, saya pun tahu. Bukan Solo. senang. Ada kalanya especially masa nak camping kan. Being solo dekat mana-mana tempat, it is not safe ya. It's not safe. So kalau ada dua orang ni memang kebanyakan tempat kita redah je, kita camping je. kita camping aja kan. So Lagi berapa best. hari kita spend bersama? Lebih kurang 10 hari. 10 hari. Banyak money, banyak pahit daripada Kita gaduh tak ada rasa. Tak ada. Semua apa-apa kita boleh bincang. Kita boleh bincang, kita boleh setuju. Sama-sama pendapat, tak ada masalah langsung. Tak ada masalah. So inilah kehidupan kita ni. Nothing permanent. Tapi masa kita bersama tu, kita kena share memory yang manis. Kita jangan dengki, jangan marah ke. Tak ada. Semua Simpan boleh bawa dalam bincang. hati ke, semua boleh dibawa bincang. Tak ada apa. Saya terima kasih kepada Zurihan ya. Saya terima kasih. Zurihan, So kita share banyak knowledge. Betul. Kita each other Sampai kita. ke last Tioman Tioman pun best. kita share banyak knowledge. So kita akan jumpa, akan bertembung lagi. Siapa Akan tahu bertemu lagi ya. bertembung lagi. And then I nak you, kalau you drop by Seremban, Okey, datanglah tinggal dekat rumah saya. Boleh. You're most welcome. My door is always open for you. Saja. Okey, bagi peluk lah sakit. Thank you so much. Jumpa lagi. Pantai Lanon Pasir ni about I'll say about 18 kilometers ya dari Endau. And on the way to Mersing, dia macam coastal road to Mersing ya. Pantai ni attraction dia bukan macam tempat mandi ya. They have a kind of tempat parking macam jeti perikanan ya. And then ada tempat permainan untuk kanak-kanak yang macam park tu, and then ada gerai-gerai makanan. So maybe for the evening rest, it's a very good beautiful place lah ya. And then yang datang pancing tu bolehlah mancing dekat sini ya.
Memang hari ini I kena start balik solo. So for the past 10 days Zurehan was with me. Seriously, very beautiful cycling buddy. I'm a very understanding guy. He's very younger to me, but he boleh masuk semua. Dia tak tahu lah, dia boleh sama kepala dengan saya. It's very beautiful days with him lah. So hari ni after this solo balik, it's going to be more challenging. And then dari Mersing ke Kota Tinggi. So and I'm hoping to meet Encik Mustafa. Kenal tak yang Acid Mustafa dekat Facebook? Ini Otai Basikal ya. So he's crossing, he's on the way from Mersing towards Andau. So mungkin saya akan jumpa dia in between. Hopefully ya. Okay bro, see you later. Bye bye. See you.